mengalungi Taman Negara Kuala Tahan. Kita boleh lihat inilah sungai yang akan kita lalui menuju ke perkampungan orang asli Batik. Walaupun kelihatan cetek, namun ia memberi impak kepada Amboi. Okay, stop sekejap eh. Balik mungkinlah selamat kan. Menyengit.
dia lari. Lebih kurang 100 meter macam tadi, tak apa. So, orang turun tengok drone eh. Ya. Masih kan, kau cover belakang ke depan? Apa kau mana? Belakang dia. Ha.